Hai, selamat bertemu kembali di channel saya, Sidi Lovina Vina. Sebelum itu, jangan lupa menyokong channel saya dengan menekan subscribe, komen, like, dan share. Video kali ini membawa Anda mengetahui bagaimana baka baru bunga kertas itu terjadi, atau bagaimana ID bunga kertas baru itu tercipta. Selamat menonton. Proses pendebungaan adalah satu proses di mana debunga daripada bunga jantan dipindahkan kepada bunga betina secara semula jadi untuk menghasilkan bunga yang baru. Proses pendebungaan ini dilakukan oleh manusia secara saintifik untuk menjalankan pembiakan baka baru. Proses pendebungaan ini dilakukan oleh mereka yang sudah pakar, terutamanya para saintis ya guys. Untuk mengetahui lebih lanjut tentang proses pendebungaan, kita boleh rujuk pada buku-buku ya guys, atau di dalam Google pun ada. Yang kedua, bagaimana baka baru bunga kertas terjadi ialah melalui biji benih ya guys. Seperti yang kita sudah tahu, pokok bunga kertas ini mempunyai biji benih, dan biji benih ini tidak sama dengan induknya ya guys. Biji benih ini kita akan semai seperti biji sawi ya guys, dan apabila ya sudah tumbuh dan membesar serta berbunga, baru kita tahu apa warna, bentuk, dan size bunga kertas itu. Apabila ia sudah berbunga, si pemilik akan memberikan nama pada pokok bunga kertas itu. Dengan ini terciptalah ID baru pada bunga kertas. Kenapa biji benih ini tidak sama dengan induknya? Karena berlaku pendebungaan biotik ya guys. Pendebungaan biotik adalah proses di mana proses pendebungaan memerlukan hewan atau serangga. Hewan dan serangga ini boleh membantu membawa debunga jantan kepada debunga betina ya guys, seperti lalat, nyamuk, rama-rama, atau lebah, di mana debunga akan melekat pada badan atau kaki serangga, dan serangga itu akan menyebarkan ke bahagian bunga yang lain. Dengan ini terjadilah proses pendebungaan biotik. Yang terakhir, bagaimana baka baru itu terjadi ialah melalui mutasi ya guys. Apa itu mutasi? Mutasi itu adalah perubahan yang terjadi pada bahan genetik, baik pada taraf tingkat gen maupun pada tingkat kromosom. Contoh dalam video ini ya guys, ID bunga kertas ini butterfly putih batik ya guys, dan berlakunya mutasi, daun tidak sama, dan warna bunga sama, tetapi bentuk bunga itu tidak sama. Ini contoh lain, sanggul patimah kuning, dan mutasinya pula berwarna pink. Apabila berlakunya mutasi, batang itu kita boleh semai ya guys, dan kita boleh beri nama kepada pokok bunga kertas itu. Pesanan dari saya, jika bunga kertas ini berlaku mutasi, sebaiknya mutasi itu dipotong ya guys. Jika kita biarkan, ia akan terjadi seperti pokok bunga kertas ini. Pada asalnya pokok bunga kertas ini ialah batik butterfly putih ya guys,
apabila berlakunya mutasi dan mutasi itu dibiarkan, pokok asalnya semakin sedikit ya guys. Bagi mengelak perubahan pada pokok bunga kertas ini, bahagian mutasi itu kita potong dan semai di tempat yang lain. Oke guys, begitulah serba sedikit penerangan tentang bagaimana baka baru itu terjadi atau bagaimana ID baru bunga kertas itu tercipta. Dan untuk mengetahui lebih lanjut lagi, kita kena rujuk pada buku-buku yang berkaitan dengan pokok bunga kertas ya guys, atau kita boleh rujuk pada Google. Terima kasih guys karena sentiasa menyokong channel saya, dan jumpa lagi di video saya akan datang.